Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni teacher nak ajar Jawi untuk 4 years. Okey, 4 years boleh cari buku yang ni. Buka muka surat 34 yang ada gambar ni. Okey. Hari ni teacher nak ajar Jawi 3 huruf iaitu fa, pa dan qaf. Ha. Macam mana bentuk fa, pa, qaf ni? Okey, sebelum tu teacher nak ajar macam mana nak tulis huruf pa, fa dan qaf. Okey, cara nak tulis huruf fa macam ni. Jadi titik satu. Okey, kalau fa, kalau pa dia macam ni. Dia ada titik tiga. Okey, pa. Kalau qaf pula. Dia ada titik dua je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ni teacher akan ajar Jawi, iaitu huruf fa, pa dan qaf. Okey. Sebelum tu, untuk 4 years boleh cari, boleh buka buku Jawi ni. Okey. Okey. Huruf fa ialah dia ada satu titik je. Fa ada satu titik saja. Okey. Kalau pa dia ada tiga titik. Pa dan qaf dia ada dua titik. Pa. Fa, pa dan qaf. Okey. Okey. Tugasan awak ialah disuruh sebut dan bulatkan setiap huruf mengikut warna yang diberi. Okey. Kalau fa dia warna biru, jadi awak kena bulatkan dengan warna biru. Dan fa jadi ketiga, awak kena bulatkan dia dengan warna kuning. Dan qaf dia awak kena bulatkan dengan warna hijau. Okey, buku surat seterusnya ialah, tugasan awak ialah sambungkan garis putus-putus, kemudian lengkapkan corak huruf di pinggan. Okey, awak nampak tak ni garis putus-putus ni? Okey, awak sambungkan dia, kemudian awak sambungkan ni huruf-huruf ni. Jadi macam ni. Awak buat huruf ni sampai sini. Okey. Seterusnya, buku surat ni sambungkan garis putus-putus, kemudian sebut dan warnakan huruf. Okey. Cuba juga sambungkan huruf, color. Sambungkan titik, color. Color. Okey. Kalau dah siap, anda akan cek nanti tercinta dulu. Okey. Assalamualaikum. Bye.